Tidak bunyi. Tidak. Dapat Ace Racer. Ace Racer GSD. GSD. Sudah lama. Ani. Alah, 2 lawan 3. Sebab nombor 6 disconnect. Teammate AFK compensation. Nak baru? Bukan map baru. Okay. Tika lah, Tika. Pakai Tika je lah. Ya, pakai Tika lah. Map tu main tak baru. Alah, tak sebab tukar pad. Tiga Tika lagi. Itu lah. Ni lah. Nusyen Stein. Ayo, tak tahulah. Tiga ISO skin sama. Sama kan? Tiga-tiga ISO kan tadi?
Sistem sama. Ini sama semua. Sama. Nombor satu. Oh, lagi tak lagi tinggi dah aku. Ke sikit lagi advancement. Tentang mana pun lagi. Okey dah. Pilih pack yang betul kali ni. Pilih pack yang betul kali ni. Aku dapat extreme shoot. Ah, tak dapat. Alah, 3-2. Sampai 3-1 tadi. Berapa poin lagi kita itu? 10 lagi advancement. Nak cuba map baru kat rank ni. Tak dapat-dapat. Kena ban terus lah. Ramai tak ban map ni kat rank ni. Alah, ni lagi. Alah, dapat.
Ah, dia jatuh, dia jatuh, dia jatuh. Boleh, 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 boleh. Ah, selamat. Ini mistik. Dapat itu. Oh, ya ya, dia ada skin. Skin apa? Malam. Ini apa tengok kat TV dia macam orang lapan lagi. Mak baru apa lah. Map baru ah lah Ben. Ah Siti. 1.3.48.167. Oh, ini star. Aku mau disini dulu lah ni. Ah dapat. Yes. Sampai dah. Tak sampai. Bani tak sampai. Alah, Bani tak sampai. Sambung je lah, since Bani ada kat sini.
1. 1.57. Sampai tak bani? Tak sampai lagi. Alah. Alah. Satu lagi. Dan naik Nova 1. Last lah. Kalau menang lah. Jangan kata last. Biasa map baru tak nak main. Tapi sebab dah mapping. Ada mapping ni makanya kenapa yang ikut. Oh lemak. 6 tikar eh. Sekejap. Bani buat kaya apa? Alah Bani sekarang buka. Eh kau tak 6 tikar tu. Cantik. Wih. Ya, ada. Tak, mungkin dia lagi prefer Skywalker daripada Vita. Nampaknya satu lagi game. Hai. Tiba-tiba benda susah dah. Musuh susah. Tiba-tiba je. Tak dapat last stick ni. Aduh. Entah kenapa? Belum masih 2 apa 3. Okay. Map baru please. Oh. Alah. Tak dapat lagi. Oh, ada 2 juta. Lama, satu dah ambil 2 juta. Okay. Okay.
Let's go. Okay, menang akhirnya. Thank you, thank you. Dah. Cukup. Okay, Nova 1 akhirnya. Aduh, Nova 1.44. Maka dah bagus. Sudahlah. Pindah extension tadi sudah. Lepasnya, last satu lagi ya. Last win. Last satu lagi menang. Dan cukup lah. Ya, menang. Last, bukan satu lagi game, satu lagi menang. Bila tak menang? Kalau tak menang, sambung. Okay, Ben. Wow. Random. Oh, random. Okay lah. Random. Oh. Okay, ini. Okay, salah isi. Tak, semua pakai Nissan. Yep. Nissan game. Satu disconnect. Aku salah di. Dan clubnya. Banyak tadi kemasa. Ini dah. Satu dia. Alright. Alright, thank you. Supreme. Oh, Supreme. Nah, dah Supreme dah. Payahlah. Dah, rehat dia just dia.